Jadi ulama tasawuf ketika menjelaskan hukum berguru ni, mereka jelaskan dulu tahap mujahadah. Maka disitulah akan kelihatan keperluan berguru ni. Pertama sekali mereka namakan mujahadah itu sebagai mujahadah at-taqwa. Yang kedua mereka namakan mujahadah al-istiqamah. Yang ketiga mereka namakan mujahadah al-kashfi. Adapun mujahadah yang pertama adalah usaha manusia untuk mematuhi perintah Allah. Yang inilah yang dinamakan mujahadah at-taqwa. Usaha kita untuk melaksanakan perintah Allah. Allah Ta'ala perintah kita supaya solat, kita berusaha keras untuk menekuni solat secara yang lebih sempurna. Allah Ta'ala perintah kita berpuasa, kita berusaha melaksanakannya, kewajipan-kewajipan itu, dan ditambah dengan yang sunat-sunatnya. Dan demikianlah kewajipan-kewajipan yang lain. Maka usaha seseorang untuk melaksanakan ini dinamakan mujahadah at-taqwa. Pada dasarnya orang-orang Islam sebahagian besarnya sudah berjaya dalam mujahadah ini. Kerana yang kita tahu, orang Islam pasti dia sembahyang, pasti dia puasa, pasti dia berzakat, pasti dia tunaikan haji, dan dia buat kewajipan lain, dan ditinggal larangan-larangan lain. Pada dasarnya ramai orang yang sudah berjaya pada maqam mujahadah ini. Sekalipun masih ada orang gagal lagi. Orang gagal lagi, orang main sembahyang sekali setahun, sembahyang 2 kali sehari, dan macam-macam pasal lagi lah gaya-gaya sembahyang tu. Itu dia punya kisah lah. Adapun mujahadah istiqamah, yang mereka maksudkan dengan mujahadah istiqamah ini usaha untuk mengistiqamahkan hati, merubah ehwal hati daripada yang buruk menjadi yang baik, menukar sifat dalam manusia daripada sifat-sifat yang negatif, yang buruk, yang mazmunah, bertukar menjadi sifat yang positif, yang baik, yang mahmudah. Daripada sifat malas menjadi rajin, daripada yang tidak khusyuk menjadi khusyuk, daripada tidak redha menjadi redha, daripada sifat kikir menjadi sakhak, pemurah, dan macam-macam lagi lah terbuang. Jadi usaha untuk menukar sifat dalaman manusia ini mereka namakan sebagai mujahadah istiqamah. Dan ini ada sedikit kesukarannya berbanding dengan hak yang pertama itu agak mudah. Orang perlu mempelajari ilmu dan cuba melaksanakannya. Adapun yang kedua ini, orang boleh berusaha melawannya, tapi kejayaannya tidak semudah itu, ada kepayahannya. Tapi orang masih berpeluang untuk mencapainya secara sendiri-sendiri, masih berpeluang. Maka kerana itu ulama ahli tasawuf mengatakan bahawa tidak menjadi kewajipan orang berguru dalam perkara ini, tapi adalah sangat dituntut kalau seseorang itu ada penunjuk-penunjuk gurunya, guru-guru yang menunjuk jalan bagaimana nak merubah sifat-sifat dalaman manusia dan mengekalkan dia, bagaimana pedoman-pedoman, kaedah-kaedah beramalnya untuk tujuan itu. Itu adalah sangat dituntut sekalipun tidak menjadi kewajipan. Dengan erti seseorang yang pintar, yang ada ilmu, yang ada kesungguhan, dengan yang demikian itu insya-Allah boleh juga mencapai maksud ini. Tapi tidak semudah itu yang dijangkakan. Jadi dalam mujahadah yang kedua ini masih tidak menjadi kewajipan. Adapun mujahadah yang ketiga, yang mereka namakan sebagai mujahadah kashfi, dalam bahasa yang lebih dekat kepada syarak, mujahadah untuk meningkatkan rohani manusia mencapai maqam ihsan. Untuk mencapai maqam ihsan yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, anta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Engkau beribadah kepada Allah seolah-olah engkau melihatnya. Sekiranya tidak demikian, maka Allah melihat dirimu. Jadi mujahadah ini melibatkan pembukaan hijab rohani, pembukaan pintu hati, sehingga timbullah apa yang disebut sebagai basirah, mata hati.
Jadi pada peringkat yang ketiga inilah yang dilihat oleh ulama ahli tasawuf sebagai menjadi kewajipan bagi orang yang ingin menempuhnya, bagi orang yang ingin mencapainya, menempuh perjalanan ini. Wajib dia ada pemandu jalannya yang disebut sebagai mursyid atau syekh dan seumpamanya. Wajib, kerana liku-likunya menempuh perjalanan ini sangat banyak dan kebarangkalian untuk tergelincir dan menyimpang menyeleweng itu sangat tinggi. Maka mereka menyatakan sangat perlu, bahkan kewajipan orang ada pemandunya dalam menempuh perjalanan ini. Itu pun tak jamin, tapi insya-Allah mudah-mudahan insya-Allah mudah-mudahan selamat kalau ada dipandu. Tapi hakikatnya belum, pada dasarnya belum pasti lagi. Cuma berdasarkan kaedah ilmu inilah, mudah-mudahan kalau cukup syarat insya-Allah selamatlah mudah-mudahan. Ada kata kalau kita nak naik bahago, ada driver tu, driver ada lesen, insya-Allah sapalah tempat kita. Jangan driver kopi je. Lesen tak ada ria, bodoh tahu gitu ni break kat mana tahu, sekarang bahagian mana kau lelaki lagi. Gitu je sebenarnya. Tapi yang ada lesen pun kebarangkalian kemalangan pun masih ada. Cuma pada dasarnya bila dia dianggap sudah mencukupi syarat, memenuhi keperluan, insya-Allah selamat. Tu je yang mereka sebut. Jadi banyak liku-liku dalam perjalanan ini. Maka di sinilah yang dapat difaham daripada kata-kata ahli tasawuf, seperti kata-kata Syekh Abu Yazid Al-Bustami, man lam yakun lahu ustazun fa imamuhu syaitan. Sesiapa yang tidak ada ustaz, tidak ada pemandu, tidak ada pembimbing rohaninya, maka pastilah pemandunya itu syaitan, kata Abu Yazid. Dan demikian jugalah ungkapan ulama-ulama ahli tasawuf yang lain. Bahkan kata At-Tayyibi, para ulama ahli sufi sudah ijma' bahawa wajib berguru dalam perkara ini, wajib. Bahkan diperkuatkan lagi dengan contoh-contoh yang ditunjukkan oleh imam-imam sufi, bahawa tidak ada seorang pun di antara mereka yang tidak ada guru pemandunya. Tidak ada walaupun seorang. Tidak ada walaupun seorang. Kalau ada, tolong cari, beritahu saya nama guru mana itu. Hak dia mengaji sendiri, tak ada guru dia, dan dia dianggap sebagai sufi yang muktabar. Hak bahagambar Dr. Kala tu, waktu tak kisahlah. Ni sufi yang diakui oleh ulamanya, yang diiktiraf, dan mereka ni mengaji sendiri, tak belajar berguru. Tolong cari seorang pun cukup lah kalau ada. Hatta Al-Ghazali pun, hatta Al-Jilani pun, Sultan Aulia pun, pasti mereka ada guru pembimbing dalam hal ini. Maka itulah disiplin ilmu tasawuf berkait dengan perkara ini. Jadi saya nak beritahu disiplin ilmu ni je. Orang nak terima tak terima, dia punya kisahlah. Dia nak buat tarekat sendiri, nak jadi guru sendiri, nak jadi guru pun, nak akad guru sendiri pun tak apalah, Allah lah. Tak kisahlah. Cuma disiplin ilmu ni gini, nak kabarnya. Masing-masing kalau dia rasa pandai, dia nak buat kaedah sendiri, dia nak jadi guru sendiri, Allah lah, tak kisah. Tak apa. Jadi apa kriteria mereka ini? Kalau Syekh menyebutkan dua, para ulama ahli tasawuf menyebut beberapa persyaratan. Kalau Al-Ghazali di dalam Khulasah At-Tasawuf fi Tasawuf, dia menyebutkan beberapa syarat. Pertama sekali, alim. Orang itu mestilah, yang perlunya seorang pembimbing rohani ini hendaklah dia seorang yang alim. Tidak dinafikan ada ahli-ahli sufi yang jahil, tapi kurang bermanfaat kepada orang yang nak ikut dia tu, kurang bermanfaat. Bahkan nasihat daripada imam-imam mereka itu, la tashab sufiyatal jahilin, jangan kau berdamping dengan ahli tasawuf tapi jahil. Dia ahli tasawuf, ahli ibadah, orang suci bersih hatinya, tapi tak erti nak khabar korang, tak pandai nak tunjuk korang, kerana kurang ilmu. Untuk dirinya ada manfaat, tapi untuk orang lain kurang manfaatnya. Jadi banyaklah keadaan ini. Jadi Al-Ghazali mensyaratkan yang pertama sekali alim. Kemudian kata Al-Ghazali, tidak semestinya orang yang alim itu ada bakat untuk menjadi mursyid. Dengan kealiman semata-mata
belum melayakkan dia untuk menjadi seorang mursyid, kecuali mursyid dalam istilah sekarang. Dalam satu organisasi ada mursyid dia, itu istilah dia lah. Tapi yang dimaksudkan mursyid di sini, mursyid dalam ilmu tasawuf. Jadi syarat yang kedua kata Al-Ghazali, keilmuan tidak cukup. Syarat yang kedua, orang yang pernah mendapat didikan daripada guru sebelumnya, dan guru ini pula mendapat didikan daripada guru sebelumnya, dan berantayan silsilah perguruan mereka ini sampai kepada hadrat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah yang dikatakan silsilah. Yang dikatakan silsilah. Saya nak mengajak tuan-tuan fikir satu perkara je, nak berkait dengan susu galur silsilah ni. Dan kenapa ahli tasawuf mempersyaratkan ini? Nabi satu ketika bersama dengan sekumpulan para sahabat. Lalu Nabi tanya, hal fiikum gharib? Apakah ada orang asing di antara kamu? Orang asing yang dimaksudkan oleh Nabi di sini menurut syurahul hadis, yaitu orang Yahudi dan Nasrani. Ada tak orang-orang ini, kamu ni? Nabi, hal fiikum gharib? Takut tadilah ada orang menyelinap masuk yang bukan ahlinya, di kalangan munafikin, di kalangan orang yang bukan dan sebagainya lah. Nabi tanya, ada tak? Lalu bila sahabat menjawab, la ya Rasulullah, tidak ada mereka itu ya Rasulullah. Lalu Nabi suruh buat apa? Nabi suruh fa'amara bighallqil bab. Nabi suruh tutup pintu. Jadi maksud tutup pintu ini menunjukkan pengajaran khusus, tidak wajib diketahui oleh semua orang. Yang menginginkannya boleh belajar, orang lain tak wajib tahu. Kau nak belajarlah, dan kita pun tak wajib ajar orang bagi yang tahu benda ni. Itu maksud Nabi fa'amara bighallqil bab. Yang kedua, kata Sya'rani, ada isyarat kenapa ajaran-ajaran kerohanian ini selalunya tuan-tuan guru mengajarkan secara khusus kepada murid-muridnya, kerana ada asar yang khusus. Tidak kabur secara terbuka depan khalayak ramai ni gini dah. Bila menjelaskan hal-hal yang khusus, maka dipanggil seorang-seorang, diajar secara khusus, kerana isyarat kepada Nabi tadi, amara bighallqil bab. Adapun kuliah-kuliah umum terbukalah. Itu. Lalu bila Nabi suruh tutup pintu, apa yang Nabi buat? Nabi suruh para sahabat, irfa'u aydikum wa qulu la ilaha illallah. Angkat tanganmu sebagai baiat, tanda menerima pelajaran, dan sebutlah, kata Nabi, wa qulu la ilaha illallah. Sebutlah la ilaha illallah. Lalu sahabat buat begini. Riwayat sebut farafa'na aydina wa qulna la ilaha illallah. Kami angkat tangan kami dan kami sebut apa yang Nabi suruh. Persoalan saja saya nak tanya, orang yang mengajarkan ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang diajarkan itu para sahabat ridwanullah alaihim ajmain. Para sahabat berarti mereka sudah muslim, mereka sudah mukmin, berarti mereka sudah pun tahu la ilaha illallah. Mereka tahu dah. Kalau bukan muslim, mana sabah kau tidak tahu lagi. Tapi ternyata sekarang orang yang di hadapan Nabi dalam riwayat ini adalah para sahabat yang sudah muslim, sudah mukmin, berarti sudah tahu la ilaha illallah. Persoalannya, kenapa Nabi mengajar lagi sesuatu yang mereka sudah tahu? Basic pula tu la ilaha illallah, basic. Kenapa diajar lagi? Maka di sinilah difaham oleh para ulama ahli sufi, disitulah perlunya silsilah, rantaian yang bersambung-sambung sampai ke hadrat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi syarat kedua disebut oleh Al-Ghazali. Lalu Al-Ghazali menyebut beberapa syarat lain lagi. Syarat-syarat tambahan diperincikan banyaklah. Tuan-tuan yang ada ke lapangan, yang ada kebolehan, bacalah kitab Khulasah At-Tasannif Fit Tasawuf. Sudah diterjemah dalam bahasa Melayu. Intisari ajaran tasawuf
yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali rahmatullah alaih. Jadi itulah antara beberapa syarat yang disebut oleh mereka itu, dan masih ada beberapa syarat-syarat perincian yang lain lagi lah. Kalau Al-Maltawi, dia menggunakan beberapa kalimat meringkaskan syarat-syarat seorang mursyid ni. Pertama sekali mereka syaratkan ilmu sahih, orang yang ada ilmu dan ilmunya itu ilmu yang benar, berpandukan Al-Quran dan Sunnah, tambah ilmu ikut barang ikut akal dia saja. Yang kedua, zaukun sorih, orang bukan saja ilmu tapi hatinya hidup, ada zauk yang jelas dan nyata, istiqamah zauknya. Itulah yang kedua yang disyaratkan. Jadi